بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para pencinta ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla kerana pada hari ini 3 hari bulan 2 2023 bersamaan dengan uh, 12 Rajab 1444 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah Zikir-zikir yang disusun, yang dikumpul oleh Al-Imamul Al Hafizun Nawawi Rahimahullahu Ta'ala dalam kitab dia yang besar ini Para pelajar sekalian kita telah masuk bab At-Ta'ziyah Bab ucap takziah di atas musibah sama ada musibah kematian musibah apa saja yang menimpa saudara kita maka sunat kita mengucap takziah kepada dia jangan tukar di antara takziah dengan tahniah takziah ni untuk musibah tahniah untuk perkara yang mengembirakan perkara yang mengembirakan jadi dalam siri lepas kita dah sebut banyak perkara tentang takziah ni di antaranya kelebihan dia, cara-cara dia. Sambungan kita pada kali ini dia panggil alfaz at-ta'ziyah. Lafaz takziah. Apa ke ucapan yang elok kita ucap ketika menyampaikan takziah ucapan kepada saudara kita yang ditimpa musibah. Bagi pelajar yang ada kitab terjemahan muka surat 287 287 di tengah-tengah tu -tengah dia tulis bacaan ketika bertakziah kamu tulis tepi tajuk tulis dia lafaz ucapan takziah ha, kena letak tajuk sendirilah sebab tuan Syekh ni tak letak tajuk tapi dalam kitab Arab itu tulis faslun mana nak pisah dengan hak, dengan, hak, dengan hak lain Wa amma lafza qala an-Nawawi rahimahullah wa amma lafzatut ta'ziyah fala hajar fihi Adapun bacaan ucapan ketika menyampaikan takziah tidak terbatas Dengan lafaz apa-apa pun takziah boleh dilakukan yang pentingnya kita nak nyatakan simpati kita doa kita kepada sahabat kita yang ditimpa musibah maka boleh je Nawawi kata dengan apa-apa ucapan tapi ada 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 etika dia lah. Para ulama syafi'i, ha, dengar ni. Para ulama mazhab syafi'i menganjurkan agar seorang muslim, seorang muslim yang bertakziah kepada muslim. Ha, tulis. Nomor satu, ucapan kita kepada orang Islam, yang mati pun Islam. Yang mati Islam, keluarga dia pun Islam. Apa ucapan kita? Letak nomor satu. أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر لميتك أحسن أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر لميتك Maksudnya semoga Allah membesarkan pahalamu Di atas musibah yang menimpa ini Memperbaiki keadaanmu Selepas tidak ada orang yang disayangi ini Dan mengampuni dosa kepada si mati Yang telah meninggal itu Tulis ini Ini kalau orang mati itu muslim Keluarga dia muslim Nomor dua uh, Kalaulah dia itu kapi Ha, tengok wa muslimi bil kafir. Muslim bil kafir. Maknanya keluarga dia tu muslim. Hak mati kafir. Tulis jangan tukar ni payah. Seorang kafir yang bertakziah kepada muslim lah. Tulis betul. Kita nak ucap kepada orang muslim kan yang matinya keluarga dia hak kafir. Wa muslimi bil kafir. Tulis mula ayat tu. Mengucap takziah kepada seorang muslim yang mati ataupun yang matinya orang kafir. Contohnya saudara kita mualaf. Kenal mualaf? Saudara baru. hok mati mak dia, mak dia tak tak Islam. Jadi macam mana ucapan kita? Ha tengok. Ucapan dia nya gini. Letak nombor dua ni ucapan kepada seorang muslim yang meninggalnya kafir. A'zamallahu ajraka wa ahsana azaaka. dua saja. Semoga Allah membesarkan pahalamu sebab mu Islam boleh pahala. Memperbaiki keadaanmu. Kita tak boleh kata Allah ampunkan mayat itu sebab mayat itu non muslim. Tanda molek ni. Maknanya kalau orang mati itu kafir, keluarga di Islam ini ucapan dia. Eh, ha, jangan tukar. Ucapan yang ketiga, So, apa ni seorang KP KP mati eh, KP mati maaf hok mati yang muslim tulis seorang muslim mati tulis itu seorang muslim meninggal kemudian keluarga dia KP keluarga dia KP kita kata ginilah hok meninggal tu siapa muallaf ayah dia kape tak kira lah Cina ke India ke ke apa dia jadi kita seorang muslim meninggal keluarga dia kape keluarga dia kape maka kita kena ambil tengah dengan ekor tengok bacaan ahsanallahu <tik> azaaka kata wa ghafara limayyitika ahsanallahu azaaka wa ghafara limayyitika ha, semoga Allah Taala membaiki keadaan awak muni kafir hok mati tu orang Islam mudah-mudahan Allah Taala bagi hidayah juga kamu kita niat gitu doa orang kita tu dan Allah ampunkan saudara kita yang mati sebab dia Islam tengok dak nampak sini tadi orang Islam hok mati kafir jadi kita kata azamallahu ajraka Allah beri pahala kepadamu yang ketiga ni hak matinya Islam Hak kita nak takziah tu pada orang kafir sebab tu tak ada azamallahu ajraka tak ada pahala sebab dia kafir. Cuma kita boleh tenangkan jiwa dia kita kata semoga Allah memperbaiki keadaan anda dan Allah ampunkan si mati kamu sebab dia Islam. Jelas? Jadi tiga cara ucapan kepada takziah kepada orang Islam yang mati pun Islam yang kedua orang Islam hak matinya kafir. Yang ketiga orang kafir hak matinya Islam. Jelas tak? Jangan tukar. Jangan kepening-peningan lagi. Baik, ada satu lagi, wa fil kafiri bil kafiri. Ini nombor empat Hak mati kafir, hak hidup pun kafir juga. Dua-duanya kafir belaka. apa apa ucapan kita? Akhlafallahu alaika Kata Allahu alaika Semoga Allah menggantikan untukmu Hak mati itulah gantilah Ganti apa-apa pun Yang pentingnya betul Tak ada doa kebaikan Tidak ada doa keampunan Sebab dia tidak berhak untuk menerima keampunan Sebab dua-duanya kapi belakang Kuat Jadi kita boleh ucap Maknanya daripada bacaan ini Kita boleh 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 faham Bahawa tidak salah Menyampaikan ucap takziah kepada orang kafir Kita kalau khijar, tak? Mesti ada kawan-kawan non-muslim -kawan Meniaga ke bisnes ada kawan Jadi kita boleh ucap kepada dia Semoga awak sabar Semoga kamu boleh menerima ketentuan Semoga Allah Ta'ala beri uh, jalan yang selamat nah, Jadi kita ucap kepada dia Jangan ucap kepada si mati Sebab si mati sudah kafir Dia sudah mati dalam keadaan kafir nah, Itu boleh sekarang ni kita berpindah kepada wa ahsanu ma yu'azzabihi. Lafaz takziah yang terbaik ialah Ha ni tengok ni. Hadis 451. Qala An-Nawawi rahimahullah marwina fi sahihai Al-Bukhari wa Muslim. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari Muslim daripada Usamah bin Zaid dia berkata. Uh, Arsalat ihda banatin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Salah seorang putri anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengutus seorang untuk memanggil dan memberitahu kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa cucunya meninggal dunia. Pergi beritahu. Dia kata fil maut, fil mau ni ada kata tak mati lagi, nak mati, nak mati. Ada katanya Dia kata sini sudah mati Yang pentingnya berlaku kematian lah Maka Nabi SAW bersabda Irji ilaiha fa akhbirha Eh Kamu balik semula kepada anak aku tu Beritahu kepada dia Annalillahi ta'ala ma akhaza Walahu ma akta Wa kullu syai'in indahu Bi ajalim musamma fa fa fal tasbir wal tahtasib ha dengar ni jadi nabi kita bagi tahu kepada utusan tadi membalik kepada anak aku beritahu bahawa sesungguhnya milik Allah segala yang dia ambil dan dia beri eh hak Tuhan beri anak pun hak Allah dia ambil nyawa pun hak dia juga ha segala sesuatu di sisinya memiliki kadar waktu masing-masing ada tempo mana cukup masa matilah tak usah duduk panjang umur banyak mana ada panjang umur ada pendek umur dan bagi tahu kepada dia agar bersabar dan mengharapkan pahala jadi ayat ini lebih kepada arahan uh, kalau dari sudut kala kita nak ucap ucapan macam mana kita nak buat para pelajar ucapan tengok dalam perisai muslim ni bab yang ke-57 bab 57 kita format ni telah di diserasi disesuaikan dengan ucapan. Ha disesuaikan dengan ucapan. Tengok kita kata Inna lillahi ma'a ma'akhadha. Tulis itu. Mu jangan wa, irji apa faqbalat. Itu bukan ucapan. Ucapannya setakat ni. Inna lillahi ma'akhadha wa lahu ma'a'ta wa kullun 'indahu bi ajalin musamma fal tasbir wal tahtasib setakat itu ucap. Fal tasbir famurah itu jangan sebut Itu arahan. Ha, jadi ingat deh dalam kitab Perisai Muslim cari bak 57. Sama ada yang pdf ke, yang ni ke, yang mana ke. Ada belakang dalam itu. Maknanya, sesungguhnya kepunyaan Allah segala yang telah diambil dan kepunyaan segala yang diberi. Anak itu. Serta bagi setiap sesuatu itu ada tempohnya yang tertentu. Sekarang ni tempoh sudah tamat. Anak awak sudah mati. Bersabarlah dan berharaplah pahala daripada Allah anzawajalla jadi kita kata ini di antara bacaan yang diajar disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kita ambil bacaan yang di yang disusun oleh para ulama tadi a'zamallahu ajraka wa ahsana 'azaaka wa ghafara limayyitika habis kalau kalau lah kita nak ucap takziah kepada wanita tukar a'zamallahu ajraki wa ahsana 'azaaki wa ghafara limayyitiki nas mana hadirah tak ada lagi mai ngaji sini ayuh anak ayat ha, baiklah kata nawawi ha tulis Had, kata imam nawawi rahimahullahu taala hadis ini termasuk kaedah Islam yang teragung yang mencakupi banyak sekali urusan agama seperti dasar-dasar agama. Ha dia kata ni. Cabang-cabangnya adab sabar dalam menghadapi bencana, kesedihan, sakit dan pelbagai musibah lagi. Ha, jadi apa-apa saja pun Bolehlah kita baca hak ni mati ke, sakit ke, musibah kena banjir ke, kena apa saja kita baca hak ni. Ha, sebab barang-barang hak rosak pun habis tempoh tu. Punah dah lah kereta aku masuk air Dah habis tempoh dia macam mana Usaklah dia nah, baik. Sekarang Imam Nawawi rahimahullah ta'ala Nak ajar kepada kita Nak syarah Kalimah-kalimah yang disebut oleh Nabi SAW Sebab apa Pentingnya kita belajar Kalimatun Nabawi Al-Fazun Nabawi silish, Sebab Nabi dia bercakap dengan Jawami'ul Kalim cakap apa dia pendek makna dia mendalam orang lain cakap banyak buah besar Udah. tapi adalah ulama-ulama tu cakap dia pun bagus hikmah tapi ha, nak lawan hak nabi tak boleh ha. tengok lawai lapak yang pertama Annalillahi ta'ala ma bahawa alam semesta ini adalah milik Allah sehingga dia tidak mengambil apa yang menjadi milik kamu tetapi Allah hanya mengambil apa yang jadi milik dia Yang dipinjamkan kepada kamu Jadi itu dia kata Allah Ta'ala ambil Walahu ma'a'ta Walahu ma'a'ta Adalah bahawa apa yang dia berikan kepada kamu itu Tidak keluar daripada pemiliknya itu Kalau dia beri, masih lagi milik dia Kita pinjam sekejap Dianggap kita ni sebagai peminjam Allah berhak melakukan apa pun yang dikehendakinya makna wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma adalah kamu janganlah menyesal sebab apapun yang diambil olehnya bererti masanya telah berlalu tempo sudah tamat hingga tidak mungkin untuk di, di, di apa ni majukan mana ditangguh lagi ataupun dilewatkan tak boleh nak apa nak ke depan ke tak boleh nak lewat pun tak boleh masa sudah tetap ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Apabila kamu telah mengerti semua ini, kata Nawawi, bila kamu faham makna ini, semua benda itu milik Allah, maka bersabar dan berharaplah pahala di atas musibah yang menimpa kamu. Wallahu a'lam. Jadi kalau kita tahu sabarlah. Jangan duduk main mengamuk tentang pasal. Nah, sebab kalau mengamuk pun tak jadi apa dah jadi apa tidak tak jadi gapo alhamdulillah itu makna hadis uh, apa ni Adi Usamah bin Zaid tadi radhiyallahu anhu kita berpindah kepada hadis 452 452 dan kami riwayatkan dalam kitab An-Nasai dengan sanad yang hasan daripada Muawiyah bin Qurrah bin Iyas an abihi radhiyallahu anhu bahawa nabi sallallahu mencari salah seorang sahabat ha, dia kata nabi faqada ba'd ashabihi nabi cari sahabat dia nabi ni dia kenal orang kalau tengok tak ada di masjid tu nabi tanya mana orang benda pergi takut sakit ke apa dia Jadi nabi akan kalau sakit dia pergi ziarah Wahai kemudian mereka berkata wahai Rasulullah putranya telah meninggal dunia. anak dia mati Rasulullah. anak dia meninggal. Uh, hak nabi Gizarah ah, tengok terjemahan dia ni kata Bani Yahu الذي ra'aitahu halaka Rasulullah anak dia yang sakit tu hak Rasulullah pergi tengok tu mati. Nabi pun sallallahu alaihi wasallam pun menemuinya dan bertanya tentang putranya. Lalu dia beritahu bahawa putranya meninggal dunia. Baginda Nabi sallallahu bertakziah kepadanya kemudian bersabda. Ha, tengok Nabi kita bagi takziah. Fa'azzahu sebab tu Imanawi kata lafaz takziah ni terbuka. Yang penting sesuai dengan kategori orang yang kita nak ucap takziah tu. Nabi kita ucap takziah, kami dan Nabi kita bersabda, Ya fulan, ayyuma kana ahabu ilaika, antamat ta'abihi umurak, Aula ta'ti gadan baba min abu'abil abil jannah, illa wajatahu qad sabakaka ila yaftahulak Allahu Akbar. Dengar ni, dengar ni, ibu ke bapa yang mati anak waktu kecil. Tulis itu, kelebihan orang yang mati anak waktu kecil. Nabi tanya, wahai fulan, mana yang kau lebih suka? Engkau bersenang-senang, bersuka-suka dengan anakmu ini sepanjang hayatmu. Dia membesar, dia remaja, dia pemuda, dia dewasa. Kamu dia mau mati, dia tak mati lagi. Atau esok, yang ini pada hari kiamat esok. Engkau tidaklah mendatangi salah satu dari pintu-pintu syurga. Melainkan anakmu ini mendahului kamu untuk membukanya untukmu manakala anak hok mati kecil dalam keadaan dia mati di anak bagi seorang Islam maka anak ini menunggu mu di pintu syurga esok mun amana hok mati hok hidup sekali dengan kita belum tentu mungkin dia besar dia lara nah mungkin besar dia jadi nakal naudzubillah dia tak jadi tak baik jadi hok ni mati kecil tak ada dosa nak amana oh sudah fakala ya nabi Allah bal yasbiquni ila jannah Allahu akbar nah dia kata wahai Rasulullah aku lebih suka anak aku ni menunggu aku di pintu syurga dan membukakan untukku pintu syurga maka nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab fazalika lak nabi kata itulah pahalamu anakmu menunggu kamu di pintu syurga Ah, tulis ini pelajar hazal hadis Rawahun Nasai wa Ahmad wal Hakim wa sanad dia sahih. Nah, sanad hadis anak yang mati kecil menunggu ibu bapanya di pintu syurga. Itu pun kalau ayah dia boleh pergi syurga, kalau ayah dia nak tak ya, ayah dia tak puasa, nunggu saja dia pergi Mana ayah aku tak mari-mari. Nah, mari. jadi kalau jangan pula kita oh tak apa saya anak mati kecil tiga orang. Tak semaya apa tak apalah. Awak tak sampai pintu ni nak buka ke mana? Jangan jangan kita jangan salah guna. Eh? oh tak apa saya tak solat pun. Tiga anak mati kecil. Ha, oh. Kau tak mati pun, punya tanya. Punya tanya hidup suruh mati juga. Bolehlah gitu. Ha, nah. jangan harap gitu. Kita nak sampai pintu syurga ni kena ada ibadat. Sebab rahmat Allah Taala datang bila kita melakukan ibadat yang baik. Jadi kena faham baik-baik situ. Jangan salah faham pula. Allahu Akbar. Jadi sukalah pak cik ni, nabi kita pergi ucap takziah dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam pula uh, mengkhabarkan kepada dia kelebihan orang yang mati, anak dia mati ketika kecil. Jadi kalaulah ada di kalangan kita sahabat-sahabat kita yang mati anak kecil, boleh ya kita ambil hadis ni. Kita post di atas dia. Mudah-mudahan kamu sabar, fal tasbir wal tahtasib. Sabarlah. Harapkan pahala Anak ni nanti menunggu kamu di pintu surga Kodok nyanyi itu Aku tunggu kamu di pintu surga Dia hanya kapi hangi itu karuk nama dia lagi tu Ada tak nyanyi tunggu pintu surga ada Kau tak ada Eh buat-buat penyanyi tahu buat dia ha, Kita tak nyanyi pun orang okay, dengar juga Orang okay, koyak okay. Baiklah Tamaklah hadis Tulis ini Tulis tepi kitab Ucapan takziah Imam Syafi'i Ah, ha, tulis Tulis tajuk ucapan takziah yang diucapkan oleh Imam Syafi'i kepada sahabat dia. Ha, nah, ini tajuk lain lah. Maknanya hak Nabi sudah habis. Sekarang ni kita nak ambil ucapan takziah daripada ulama salafus salih. Ulama salafus salih mengucap takziah kepada sesama dia. Al-Imamul Bayhaqiyu rahimahullah ta'ala meriwayatkan dengan sanaknya dalam kitab Manaqib Al-Syafi'i tulis manak ibu syafi'i maknanya kitab tentang sejarah biografi ataupun biodata imam syafi'i rahimahullah ta'ala ada berita yang sampai ke telinga imam syafi'i bahawa anak kepada syekh Amr Rahman bin Mahdi Amr bin Mahdi itu ulama besar tapi bila anak dia mati telah meninggal dunia Syekh Abdul Rahman nampak sangat sedih dan merasa pilu. jadi ha, ada setengah orang ni dia uh, orang panggil mudah sedih, nampak sedih. Imam Syafi'i mengutus seseorang untuk memberitahunya. Ha, Syafi'i pun hantar orang so sampai ke salam dia bagi tahu kepada dia. Wahai saudaraku, tua ni ulama besar. Hiburkanlah dirimu sebagaimana engkau menghiburkan orang lain. Ah ha, sedak dia kata Yam Rahman azzi nafsak mu selalu ucap takziah kepada orang suruh orang tenang-tenang kamu pun kena tenang juga ha, baru jadi dan celalah perbuatanmu sebagaimana engkau mencelanya ketika orang lain buat mana orang lain duduk duduk apa ni sedih dengan uh, kematian anak-anak ni siapa terlalu sangat sedih sedih biasa tak apa mana terlalu sedih sangat sampai orang panggil kecewa frust Mucilah orang itu kan, kamu cela juga diri kamu. Kenapa jadi macam ni? Ketahui lah bahawa musibah yang paling pahit adalah hilangnya kegembiraan disertai dengan hilangnya pahala. Allahu Akbar. Tajam kata-kata syafi ini. Musibah yang perat hilangnya apa dia? Hilangnya gembira sekali dengan hilang pahala. Eh kita ni kalau kita berlaku kematian kalau kita sabar, boleh pahala tak? Boleh pahala. Gembira hilang juga. Tapi kalau tak sabar, gembira hilang, pahala hilang juga. Ada rugi. Jadi kena sabar. Anak tu mati dah. Kalau awak buat macam mana, dia tak akan bangun, tak balik semula dah. Hmm. Lalu bagaimana apabila disertai juga dengan mendapat dosa? Sebab apa? Meratap, menangis, betempik, eh, dapat dosa lagi. Ambil kesempatanmu wahai saudaraku ketika dekat sebelum engkau mencarinya ketika kesempitan telah jauh semoga Allah memberikan kesabaran kepadamu ketika ditimpa musibah dan dengan kesabaran itu semoga Allah memberikan pahala kepadamu Allahu Akbar menarik kata-kata imam ni kemudian beliau menulis beberapa baik syair imam Syari ini syair seorang yang kuat dari sudut bahasa dia. بليامن اللي إني معزيك لا أني على سقة من الخلود ولكن سنة الدين فما المعزى بِبَاقٍ بعد مَيِّتَهِ بعد ما بعد ولو عاش إلى حين يعني كاتشابي من رأي إني معزيك لَأَنِّي أني على سقة من الخلود Walakin sunnatuddin Sesungguhnya aku bertakziah kepadamu Bukan kerana aku meyakini ke, ke, ini, Kekal di dunia Namun untuk menjalankan sunnah agama Sunnah Nabi kita SAW Suruh kita ucap takziah Kepada sahabat-sahabat kita yang Yang apa ni Yang ditipu musibah Fama al-mu'azza bibaqin ba'da mayyitihi Walal mu'azzi walau asha Tidaklah orang yang ditakziah kekal setelah mayatnya tidak ada. Juga tidaklah orang yang bertakziah walaupun setelah hidup beberapa masa. Yang pentingnya kita semua ni akan mati. Habislah. Stop tulis itu. Tamat kata-kata Imam Syafi'i kepada sahabat dia Amr Rahman bin Mahdi. Sekarang ni kita pindah pada orang lain pula. Ha, comel tulis saya ni. Comel kata comel. Ha? Kena comel lah. Like, Macam mana tak comel. Tulis cerita yang kedua. Tak Letak bintang kalau letak apa ke. Letak pagar itu. Biar kita nampak ini cerita lain dah. Bukan cerita siapa ini. Wa <Sess and> katabar rajulun ila ba'di ikhwanihi yu'azihi bibnihi. Seorang laki-laki telah mengutus surat kepada sahabat dia yang kematian anak. Dia kata apa? <Sess> Amma <and audio> ba'du Sesungguhnya seorang anak atas seorang tuanya ketika hidup adalah kesedihan dan fitnah. Eh, kadang-kadang kita dengan anak ni waktu hidup sedih bila anak kita jawab mulut ke, anak kita tak dengar kata, sedih ke tidak? Kadang-kadang anak ni buat fitnah kepada kita pula. Sebab apa? Dia malas maya, kita sayang dia tak marah. Dia tutup aurat, kita bawa. Dia pergi pasar malam, fitnah ke tidak? Fitnah. Jadi kata syehri anakmu di antara menyedihkan kamu ataupun fitnah apabila seorang anak meninggal terlebih dahulu maka dia adalah doa dan rahmat sebab bila anak pergi dulu kita doakan kepada dia kalau anak tu kecil pula dia menjadi doa menjadi rahmat kepada kita dalam hadis tadi dia akan tunggu ibu bapak dia mana nak buka pintu syurga oleh kerana itu engkau janganlah bersedih atas kesedihan dan fitnah yang hilang darimu mana anak tak ada ni tak ada lah fitnah hujian dan engkau janganlah sia-siakan apa yang Allah gantikan untukmu daripada doa dan rahmatnya jadi Allah taklah ganti dengan hilangnya anakmu tu mu dapat doa daripada Allah dapat rahmat daripada Allah daripada apa ni dengan sebab dia sabar banyak pahala-pahala yang Allah sediakan untuk ibu bapa yang kematian anaknya Allahu Akbar suka ke tidak Bukan suka Mana sekurang-kurangnya dia panggil takziah Menenangkan hati ibu bapa Yang kehilangan anak Oh Habis Tulis tanda pula Orang lain pula ni Eh Banyak ni cerita malam ni ni Tulis Musa bin Mahdi Ah, ha, Syekh Musa bin Mahdi bertakziah kepada Ibrahim bin Salim wa azza ibnhi anak dia meninggal dunia semua ni cerita anak mati belakon dia kata apakah anakmu membuat menggembira sedang dia dalam keadaan sebagai ujian dan fitnah lebih kurang ni juga anakmu tu ujian dengan fitnah kalau dia ada lalu apakah dia membuat bersedih sedangkan dia berada dalam keadaan doa dengan rahmat jadi anakmu mati banyak-banyak -banyak rahmat daripada Allah Taala boleh jadi sabarlah tak usah duduk uh, tak usah duduk mengamuk pelik-pelik. Hmm, masya-Allah. Tanda cerita lain pula. Seorang bertakziah kepada temannya dengan mengatakan, "Engkau mesti selalu bertakwa kepada Allah dan bersabar." Oleh kerana dengan kesabaran seorang dapat mengharap pahala, sedangkan orang yang meratap tetap akan kembali kepadanya. Nah, jadi meratap ni bahaya. Apa dia meratap? Ah, ha? merata ni uh, dia mengamuk tengok nota di bawah ni. Dia tak sabar lah, mengamuk, bertempik mati dalam anak aku, cakap mereka ambil nyawa. Macam macam dia kata ikut si, amak kau ni hilang pahala, hilang anaknya sekali dua dua, rugi dia. Tanda pulak orang lain pulak ni. Banyak ni. Seorang bertakziah dan mengatakan sesungguhnya orang yang di akhirat dapat menyebabkan kamu memperoleh pahala adalah lebih baik daripada orang yang membuatmu senang di dunia. Faham kata ayat dia tu. Hei, anak hok mati ni kalau mu sabar boleh pahala di akhirat. Tapi kalau dia hidup mu boleh pahala, boleh kesenangan di dunia. Dia bantu awak, dia tolong awak, dia happy. Eh, dia jalan dengan mu macam-macam. Baik, habis lagi kita pergi kepada daripada Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar ni sahabat radhiyallahu anhuma bahawa dia mengubumikan puteranya lepas dia kebumikan anak dia dia ketawa dekat kubur anak dia tu sengih suka orang lain berjebak sekali dengan air liu dengan air keluar Ibnu Umar ketawa pelak ni faqilalahu faqilalahu Orang tanya dia, kenapa Syekh ketawa dekat kubur ni? Patut menangis ni Dia kata apa? Dia menjawab, Aratu an urgi ma'amfas syaitan. Dia kata, aku nak malu. Nak malukan muka syaitan. Syaitan, dia mari dekat kita, dia nak suruh kita sedih, kita meratap, kita koyok baju, kita... Tak, aku lawan syaitan, aku senyum. Aku sedih benarnya dalam hati tapi aku senyum ketawa ni sebab nak suruh syaitan menggelupu saya syaitan jadi dia tak mampu nak nak goda aku supaya meratap dan menangis ha, jadi kita lawan syaitan boleh kata leh eh mana nak, nak nak, malu ke syaitan yang nak main syaitan ni dia dia suka kalau kalau orang itu buat benda yang menyalahi syarak jadi kita malu ke syaitan daripada ibnu Juraij rahimahullahu taala dia berkata Siapa yang tidak mengharap pahala ketika ditimpa musibah Dia akan melupakannya sebagaimana hayawan melupakan musibahnya eh, Apa kata Ibn Jurek ni? Jadi Siapa yang tidak mengharapkan pahala maknanya, Dia ni kena tiba musibah Tapi tak harap apa-apa Pakar sengih tak tahu apa, apa gitu Ini macam hayawan yang ini Sebab apa? Hayawan ni lepas pada anak dia mati Dia tak ada apa-apa Menyagi -apa, Tinggal gitu Jadi kita ni Biarlah kita sebagai orang mukmin Jangan lepaskan peluang untuk meraih pahala Yang disediakan oleh Allah Azza wa Jalla Bagi orang yang sabar Daripada Humaid bin Al-A'raj Dia berkata Aku melihat Sa'id bin Jubair Rahimahullah Ta'ala Memandang anaknya yang telah meninggal dunia Dan berkata Weh, Anak dia mati dia pun tengok buka tengok muka anak dia. Sedih ke tidak? Ha? Dia berkata, sesungguhnya aku mengetahui akan sesuatu yang baik padanya. Ha, dia kata aku tahu anak ni aku ni ada kebaikan. Orang tanya dia, "Mahi, apa dia kebaikan tu?" Dia menjawab, "Dia mati aku mengharapkan pahala." Baik. Dua-dua kalau dia mati aku tak harap pahala rugi. Ha itu maksud dia. Daripada Syekh Al Hasan tulis Ali ada ada, ada AL Ali Lam Al Hasan. Jangan duk tulis Hasan Basri gitu. Salah terjemahan. Al Hasan ni dia ada Ali Lam. Al Hasanu Al Basri. Tulis Al Hasanu Al Hasan Al, Al Basri ulama tabi'in rahimahullahu taala bahawa ada seorang yang meratapi kematian anaknya dan mengadu kepada beliau uh, orang ni tak sabar dia mari jumpa Hasan Basri duk mengamuk apalah mati anak aku ni Allahu akbar Has Syekh Hasan bertanya apakah anakmu sering pergi dia kata apa Hasan tanya kan ibnu kayari bu Angkah biasa ke anakmu waktu hidup dulu dia pergi jalan tinggalmu biasa ke tidak dengar cerita dia kalau terjemahan ni kalau ada kita baca betul betul dia menjawab ya dia lebih banyak pergi daripada tinggal dia banyak duduk luar daripada duduk rumah suka berjalan anak dia ni berkata Syekh Hasan maka biarlah dia pergi kerana dia tidak akan pergi selamanya dari kamu hilangnya pahala untukmu pula pada musibah ini lebih buruk daripada musibah itu sendiri jadi biar dia gila Dulu dia pergi dia balik. Sekarang, sekarang ni dia pergi tak balik-balik dah. Tapi ingat. Pahala dia berterusan. Sekiranya kamu sabar. Hmm. Dia pun berkata. Wahai Abu Sa'id. Kata di ayah budak hak sedih ni tu. Dia kata. Ya Abu Sa'id. Yang ni Hassan Basri. Tuan telah merengankan kesedihanku. Terhadap anakku. Dengan kata motivasi tadi. Takziah tadi. Yang menyebabkan ayah dia rasa tenang menerima takdir Allah Azza wa Jalla. Tanda orang lain pula ni. Daripada Maimun bin Mahran rahimahullahu taala seorang bertakziah kepada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Nah, Umar bin Aziz kerana kematian anak dia. Umar bin Aziz anak dia mati. Orang ni mari takziah. Apa dia nama anak dia? Abdul Malik. Abdul Malik bin Omar. Umar berkata, musibah yang menimpa Abdul Malik adalah sesuatu yang telah kami ketahui. Maka ketika itu terjadi, kami tidak mengingkarinya. Jadi musibah ni biasa dah. Allah nak ambil bila nyawa, aku tahu. Bila berlaku, aku tidak ingkar. Mana aku terima, aku sabar. Daripada Bishir bin Abdullah, dia berkata, Umar bin Abdul Aziz berdiri di hadapan kubur anaknya Abdul Malik. Nah, lepas dia tanya anak dia, dia berdiri di, di kubur anak dia. Dia kata apa? Rahimakallah ya bunai, semoga Allah merahmatimu wahai anakku. Engkau lahir membawa kegembiraan dan engkau besar dengan berbakti. Mana mula hidup aku suka? bila membesar, besar mem pula pada ayah Allahu Akbar yang paling aku cintai adalah ketika aku memanggilmu engkau selalu menjawab panggilanku ha, ingat molek lah kita dengan ayah-ayah kita nak suruh ayah sayang ha? kita kena baik waktu hidup kalau mati pun orang hidup ingat kita lagi daripada maslamah dia berkata ketika Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz meninggal dunia Ayah dia membuka penutup wajahnya dan berkata Semoga Allah Ta'ala merahmatimu wahai anakku Aku gembira saat aku mendapat khabar bahawa engkau lahir Aku selalu hidup dalam kegembiraan denganmu Tiada waktu yang aku lebih gembira denganmu selain saat ini Demi Allah jika engkau menyeru bapakmu ke syurga ha, Jadi oleh kerana mu mati ni anak Mu jangan lupa bawa Tunggu aku di mana Tunggu aku di pintu syurga nanti Jadi itulah kata-kata Umar bin Abdul Aziz apabila dia dengar Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Eh banyak ni ucap Pak Takziah ni Berapa puluh dah ni? Kita tak tulis nombor tadi Berapa orang? Ha, cerdik pelajar tak tulis belaka Kira mula berapa dah? Hmm. Baik kita pergi lagi kepada Cikita Abu Abdul Hasan ada alillah juga Abu Al Hasan Al Madaini Al Madaini Al Madaini orang Madain Ah ha, kalau orang Madinah dia panggil Al Madani Al Madani Abu Al Hasan Al Madaini berkata Umar bin Abdul Aziz menziarahi anaknya yang sedang sakit dan bertanya Wahai anakku bagaimana keadaanmu dia menjawab Saya dalam keadaan nak mati dah Saya nak mati dah ya Allahu Akbar sedihnya dia Kan Dia kata apa Aku nak mati aji, aji duni fil haqqa. Umar berkata Wahai anakku Engkau berada di timbangan amalku Adalah lebih, lebih aku cintai Daripada berada di timbangan uh, Amalmu Sebab apa? Sebab bila memati Pahala dia di atas timbangan kita Allahu Akbar Anak menjawab wahai ayahku Apa yang engkau cintai lebih aku cintai Daripada apa yang aku cintai Jadi oleh kerana dia sakit dah umat, Bukan nak suruh mati Tapi memang dia nak mati dah ha. Baik Tamak dah cerita Umar Kita pergi orang lain pula Daripada Juairiyah binti As bin Asma' Juwairiyah bin Asma an Ambihi. Ya, biasa Juwairiyah ni binti bin Asma. Daripada bapa saudaranya bahawa ada tiga bersaudara yang turut serta dalam perang Tustar. Nama tempat awal. Tustar nama tempat. Kemudian ketiganya mati syahid. Allahu Akbar. Tiga beradik pergi perang mati syahid. Mati belakang. Ibu mereka pergi ke pasar untuk membeli keperluan. Mak dia tak tahu lagi. Masa tu tak ada WhatsApp, tak ada Telegram, tak ada alat-alat ni. Di sana dia bertemu dengan seorang lelaki yang juga turut pergi berperang ke Tustar. Ibu mengenalinya. Mak dia kenal orang ni. Kemudian bertanya kepada perihal ketiga-tiga anaknya. Anak aku tiga orang tu apa khabar? Dia menjawab makcik Ketiga-tiga anak makcik telah mati syahid Warna agak kita kalau mak kita tak ni Hoi lepah raga pelepong reboh pelepi Mati anak aku ha, Tengok orang sabar Ibu kembali bertanya Anak aku waktu mati tu Dia berdepan dengan musuh ke Dia lari daripada musuh Hei, Tengok ni semangat juang dia menjawab mukbilan tak, anakmu tak lari. Anak kamu sedang bertempur dengan musuh, dia mati. Ibu berkata, Alhamdulillah, mereka telah memperolehi kemenangan. Mereka telah memperolehi kemenangan dan telah menjaga keluarga, yakni diriku, mereka, ayahku dan ibuku. Maknanya, anak aku ni mati syahid. Orang syahid boleh bagi syafaat kepada keluarga dia. Allahu Akbar. Tengok makcik yang, yang pakih, yang dia tahu kelebihan mati syahid, dia bergembira dengan kematian anak dia bukannya menunggengnya lepa raga duk cari apa ni sedih dengan kematian anak. Ah pejuang Islam. Baiklah. Cerita yang ter terakhir lagi. Tulis itu. Cerita lain pula. Wa matal <tum> ibnul Imam syafii putra anak kepada Imam syafii meninggal dunia. Beliau menulis eh uh, bait syair ini oh ayuh dia anak dia mati dia tulis syair dia kata apa wa madahru illa haka fa stabirlah raziyatu malin au fi habibi ah dia lagu ni syair kena baca lagu dia bagus Nah, kalau tidak mengatuk kau guna ah ha, dia panggil semangat wa madahru illa haka fa stabirlah tidak adalah masa kecuali seperti inilah ada orang hidup ada orang mati fastabir maka sabarlah nampak kan malin kehilangan harta au firaqu habibin ataupun berpisah dengan orang yang disayangi mana perjalanan dunia ni lagu itulah ialah harta mati orang yang kita sayangi mati kawan macam-macam benda berlaku ha, uh, tulis habislah cerita yang terakhir nak dengar lagi ke tak? Mestilah nak dengar deh. Oh. Qala Abu Hasan Al Madaini Dia kata Matal Hasanu walidu Ubaidillah ibn Al Hasan. Al Hasan bapak kepada Ubaidillah bin Hasan mati. Sedangkan Ubaidillah saat itu menjawab jawatan sebagai wali gabenor kota Basrah. Jadi oleh kerana dia gabno, ramalah orang kita takziah, takziah, takziah kepada gabno ni sebab ayah dia mati. Hmm. Oleh kerana kesabarannya yang mendalam sehingga mereka mengatakan bahawa di wajahnya tidak terlihat kesedihan. Tenangnya dia, cool. Tak. Mereka pun sepakat bahawa kesedihan hanya muncul apabila padanya apabila dia diharuskan meninggalkan amalan yang sebelumnya selalu dilakukan jadi orang ni ahli ibadat ni dia kata mati tak sedih tapi kalau dia tak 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 boleh buat ibadat baru dia sedih Allahu akbar eh hey, orang bijak-bijak ni kata apa weh hmm boleh dia baiklah qala an-nawawi qala an-nawawi rahimahullahu taala dia kata asar asar ni maknanya cerita-cerita tentang perbahasan ini cukup banyak Banyaklah Saya hanya menyebutkan beberapa saja Agar kitab ini menjadi lebih sempurna Wallahu a'lam. Mana Imam kata Banyak lagi lah cerita lain Tapi apa yang aku cerita di sini Sekadar untuk nak memperlengkapkan perbincangan Habislah kita Allahu Akbar ha? Baik ada cerita pelik lagi nak dengar ke tak sih nak lah tak muka nak klik cerita tulis kejadian wabak wabak ta'ung yang pernah melanda umat islam pada zaman itu tengok berapa orang mati Ah, tengok kata Nawawi rahimahullah ta'ala fil isyarati perbahasan aku bawa cerita kematian ramai-ramai ini bertujuan untuk memotivasi kesabaran dan mengambil pengajaran darinya. Kerana musibah yang menimpa manusia saat ini cenderung lebih ringan dibanding yang sebelumnya. Mana musibah kita lah ni kalau sekak banjir, kowi mari, kecil nak banding dengan musibah taun hak berlaku ni. Tengok awal. Abdul Hasan Al-Mada ini mengatakan bahawa Wabak ta'un yang besar terkenal dalam syarat Islam ada lima wabak. Tulis. Berapa wabak ada? Lima wabak. Yang pertama nama dia ta'un syirwiyah. Ha, Tahun ta'un syir, syirawaih. Ha, syirawaih. Dia boleh baca dua. Naftawaih, sibawaih. Ha. Jadi ta'un syirawaih di Madain pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahun uh, tahun yang keenam hijrah tulis itu tahun yang keenam hijrah tulis google dia punya terjemahan sini kena tambah tahun 6 hijrah tulis itu yang kedua taun amwas di syam pada zaman Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab Lama Umar berlaku ta'ung di Amwas, Syam Wabak tersebut menelan Dengar ni Wabak yang berlaku di Amwas Menelan korban 25 ribu mangsa meninggal dunia 25 ribu orang mati pada masa tu Yang ketiga Kemudian ta'ung pada masa pemerintahan Ibn Zubair pada bulan Syawal tahun 69 Hijrah Dan menelan korban meninggal dunia setiap hari Dengan ni awal Kullayawmin Sebanyak 70 ribu orang Selama 3 hari berturut-turut Allah Bahkan 83 orang Anak-anak cucu Anas bin Malik Turut menjadi mangsa Ketika terjadinya wabak ini Oh Berapa orang anak cucu? 83 orang keluarga Anas mati belakang. Pendapat lain mengatakan 73 dan 40 uh, 73 orang ada pendapat kata 73 orang. Dan 40 orang putra anak cucu Abdul Rahman bin Auf, eh, maaf, Abdul Rahman bin Abi Bakrah juga menjadi mangsa. Ha, dua. Ya tiga dah. Kemudian Ta'un Fatayat Berlaku pada bulan Syawal tahun 83, 87 Hijrah Tahun Fatayat nama dia Kemudian tahun yang terjadi pada tahun 130 Hijrah, bulan Rajab Dan lebih berat wabak yang terjadi pada bulan Ramadan Di uh, nama tepat dia Sikatil Merbat Setiap hari ada seribu orang menjadi mangsa Setiap hari seribu orang mati lalu beransur-ansur lemah pada bulan syawal dan di kota Kufah pun juga terjadi pernah jadi wabak ta'un yang menelan masa di antaranya Al-Mughirah bin Syubah sahabat Nabi inilah kenyataan yang dibuat oleh Al-Mada ini dalam buku sejarah dia ramai orang mati Ibnu Qutaibah dalam kitab Al-Ma'arif daripada Al-Asma'i juga mengatakan tentang jumlah wabak ta'un dengan menyatakan hampir serupa dikatakan dinamakan ta'un fatayat kerana wabak tersebut bermula dengan menyerang gadis-gadis di Basrah, Wasit, Syam dan Kufah. Sedangkan dinamakan ta'un al-Ashraf kerana ramai para pembesar menjadi mangsa sementara di Mekah dan Madinah. Ah dengar ni awal. Tanda situ. Letak bintang. Sementara di Mekah dan Madinah tidak pernah terjadi wabak ta'un. Tulis itu. Kerana dalam hadis Nabi SAW beritahu uh, Mekah, tanah haram Mekah Marina La yadukhuduha ad-dajjal wa ta'ung Tanah haram Mekah Marina Dajjal tak masuk Ta'ung pun tak masuk Sebab tu bila mari kawik baru ni Kawik masuk Jadi adakah kawik itu ta'ung? Jawabnya bukan ta'ung Tapi mati juga Nah, tapi tidaklah seramai mati seperti yang berlaku pada Ta'ung Banyak lagi cerita Ta'ung ni uh, Ada kisah lain yang anda baca dalam buku Dia kata Lepas habis Ta'ung semua Habis dah Ta'ung Tenang balik Hari Jumaat Tuk bila ber Tinggal-tinggal orang atas masjid Tuk iman dia kata Mana orang nak semaya Jumaat Paling kurang 40 ikut masjid ini Dia kata ya imam matu jami'an illa nahnu salas eh tok Iman sekapo kita ni mati habis dah tinggal kita tiga orang ni dah mayat mayatlah tok imam subhanallah itu banyaklah cerita-cerita kisah-kisah taun yang berlaku nasallallahu alaihi wasallam kata nawawi rahimahullahu taala nawawi kata apa perbahasan ini cukup panjang ha, nah, dengan nawawi kata ni perbahasan ini cukup panjang keterangan yang telah saya sebutkan cukuplah kiranya mewakili apa yang tidak saya jelaskan secara lebih terperinci penjelasan ini saya uh, saya nyata saya letakkan kan? saya dia tuangkan mana saya detailkan pada permulaan syarah sahih muslim semoga Allah sentiasa memberi taufik kepada kita Alhamdulillah tamaklah setakat itu para pelajar tanda insyaAllah dalam siri yang akan datang kita akan masuk kepada babu jawazi i'lami ashabil mayyit bab harus kita iklankan kematian orang nah, insyaallah kita akan bincang dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته